السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم والى كافة الأنبياء والمرسلين والى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبصفة خاصة إلى روح الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي التوسي. وإلى روح الشيخ أحمد فحمي زمزم البنجري الندوي المالكي وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة إلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين <applause> اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim amma ba'ad apa kabar tuan-tuan dan puan-puan ibu ayah abang kakak dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu wa taala di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat afiat kalaupun ada yang sakit Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kesembuhan untuknya. Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala di petang hari ini dapat kembali kita berjumpa dan saya mohon maaf tuan puan sebab uh, saya lambat masuk dalam live dan juga lambat on live pagi ni, uh, lambat dalam 20 minit, eh, petang ini, lambat dalam 20 minit sebab tadi baru habis ambil anak-anak sekolah. Lepas tu saya buat persiapan lah untuk buat live semua ni. Dan Alhamdulillah sekarang ni baru dapat masuk. Uh, kita ada masa lebih kurang dalam 10 minit sahaja untuk kita meneruskan sedikit bacaan buku ataupun kitab. <coughs> uh, Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali ini dan hari ini sebetulnya habis perbahasan insyaallah pada pertemuan yang akan datang hari Kamis kita bahas pasal sanad kitab hari Jumaat kita akan khatam kitab sekali dengan haul Imam Al-Ghazali insyaallah tuan puan eh Jumaat akan datang ni Jumaat akan datang ni dan hari Kamis tu kita bahas pasal sanad kemudian hari Uh, Jumat kita akan bagi ijazahnya InsyaAllah uh, Jadi tuan-tuan dan puan-puan lah. Saya ucapkan kepada mereka yang istiqamah Daripada awal lagi MasyaAllah Sehinggalah sekarang Kita berada pada episod yang ke Seratus berapa Dua ratus berapa ni tuan-puan Dua ratus tujuh puluh lapan MasyaAllah Dua ratus tujuh puluh sembilan Nanti hari Jumat episod ngam Haa uh, yang ke-280 selesai bacaan kitab berita hidayah kita ni, Allahu Akbar Alhamdulillah, Allah panjangkan umur kita, ha, cuma hanya tanya lagi diri masing-masing, apa amalan, ha, apa yang kita dah dapat amalkan daripada kitab berita hidayah ni, untuk ilmu, insyaAllah mencukupi tetapi, untuk amalan itu tanya masing-masing diri kita, saya tanya diri saya tuan-tuan dan puan-puan tanya diri tuan puan ibu ayah semua insya-Allah Allahu akbar rasa terharu tuan puan saya tak sangka eh, kitab ni kita dapat khatamkan dalam tempoh masa lebih kurang 4 ke 5 tahun dan tahniahlah kepada yang istiqamah sentiasa bersama sepanjang selama ini Allahu akbar nanti saya tengok balik berapa tarikh tepatnya kita bermula program ni Ha, nanti saya tengok balik. Bila betul-betul program TIK ni bermula, kita dapat, saya akan dapat tengok dekat telegram dia ada tuan puan. Ha, dia, telegram semua dia tersimpan. WhatsApp ni kadang padam. Dekat FB pun terpadam. Dekat telegram dia kita dapat simpan lama lah. Nanti saya akan semak balik. Allahuakbar Akbar. Syukur pada Allah. Ha, dah nak khatam dah ni. Hari ini, petani ni, kita dah perbahasan terakhir untuk tambahan tuan guru dan selepas ni kita akan cerita tentang sanad dan ijazah sahaja lagi insyaallah. Jadi pada muka surat 180 ini apa yang dibahas? Pada muka surat 179 apa kata Imam Al-Ghazali tentang pentingnya ilmu tasawuf. Maka di muka surat 180 ini apa langkah permulaan yang mesti dilalui? Senang nak kata Tuan Guru letak ni di akhir. Walaupun sebelum ni kita dah jumpa di tengah-tengah kitab sebetulnya. Beliau letak lagi sekali di akhir. Supaya kita ingat balik orang yang membaca buku ni. Supaya orang yang membaca buku ni ingat balik. Kita dah khatam kita dah ni. Apa perlu kita buat? Haa ni macam mana kita nak memulakan? Walaupun temp tengah belajar hari tu pun kita dah bermula dah. Ini lagi lah dah khatam macam mana kita nak memulakan untuk beramal dengan kitab bila hidayah ini ha ni tuan puan apa yang perlu kita buat bila kita dah khatam jadi tuan guru tambah letak ni sebetulnya sebagai peringatan walaupun perbahasan ni sebetulnya dah ada di tengah-tengah lu kan tetapi tuan guru letak balik dekat sini supaya kita ingat apa pesanan Imam Al Ghazali rahimahullahu taala untuk mereka yang membaca, mempelajari, mengkaji kitab Bidayatul Hidayah ini. Jadi yang ada kitab silakan buka pada muka surat 180. Eh, 180. Yang tak ada kitab boleh dengar saja insyaAllah. Dan kepada mereka yang belum lagi mengongsikan live ini, boleh kongsikan dulu tuan-puan. Yang belum tag nama rakan dan kawan, boleh tag nama rakan dan kawan dulu. Yang belum tekan like, tekan love, boleh tekan button tersebut. Sekarang kita baca dalam lebih kurang 10 minit sahaja insyaAllah. Sebab memang perbahasan ni pun tak panjang, dia ringkas je. Ha. Baik, tuan-tuan-puan. Jadi yang belum kongsi, kongsi dulu. Yang belum tag nama rakan dan kawan, tag nama rakan dan kawan dulu. Yang belum tekan like, tekan love boleh tekan button tersebut sekarang ada dalam 25 orang je lagi yang tak tekan like tekan love ah ha, yang tak share ada dalam 30 orang lebih lagi ni ah ha, boleh sharekan dulu insyaallah tuan-tuan baik tuan-tuan dan puan-puan ibu ayah semua <coughs> kita sama-sama teruskan perbahasan kita insyaallah bismillahirrahmanirrahim muka surat 180 Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid-darin amin. Langkah permulaan yang mesti dilalui. Ha, dah belajar kita kitab hidayah ni apa nak kena buat ni? Ah ha, ni kan. Dan jika engkau bertanya apakah langkah permulaan yang mesti diikuti dalam usaha menuju jalan hidayah? Ah ha, kita kan Belajar kitab Bid'atul Hidayah Bid'atul Hidayah ni permulaan hidayah Lepas tu apa yang kita nak kena buat ni Maka ketahuilah bahawa Permulaan jalan hidayah itu Ialah menyempurnakan takwa yang zahir Ah ha, ni kata Imam Ghazali Engkau amalkan kitab Bid'atul Hidayah ni ha, Maka artinya pada ketika itu Engkau telah bermula Untuk memperbaiki Ketakwaan engkau kepada Allah secara zahir Sebab tu dalam kitab Bid'atul Hidayah ni Tuan-tuan dia tak bahas yang berat-berat tuan -berat. puan dia tak bahas uh, nafsu amarah nafsu mutmainnah dan sebagainya walaupun dalam kitab Ihya Ulumuddin itu ada dibahas tetapi dalam kitab Hidayah ni dia yang ringan-ringan yang senang-senang je bahas pasal apa bahas pasal adab-adab bangun tidur masya-Allah tuan puan Allahuakbar kita dah lama belajar ni Adab bangun tidur. Tidur engkau kena buat macam mana? Ada doanya macam ni. Allahu Akbar. Kan kita kena ulang balik semua tu. Kita kena ingat balik perempuan. Allahu Akbar. Kan. Kadang kita bangun tidur pun. Lari ataupun terlepas daripada adab-adab semua ni. Masuk tandas apa tidur. Masuk tandas ada adabnya. Allahu Akbar. Saya rasa benda ni kita kena ulang-ulang balik. Supaya kita sentiasa ingat sentiasa dalam keadaan yang kita kata penuh adab, ya, penuh dengan ilmu dalam kehidupan ni, Masya Allah. Ya. Dia keluar daripada tandas macam mana adabnya, pakai pakaian, pergi ke masjid dan sebagainya. Allahu Akbar lengkap dan detail Imam Ghazali sebutkan tu. ini kita bahas ni sebanyak serata, 278 episod dah banyak kita bahas. Allahu Akbar. Jadi kata Imam Ghazali, engkau mulakan dengan menyempurnakan takwa yang zahir. Segala adab-adab daripada bangun tidur sampai nak tidur lagi tu, ayat tu engkau perhatikan betul-betul. Engkau dah buat ke belum? Ah, bila engkau buat dah semua tu, segala adab-adab yang telah dibincangkan selama ini, ha, saya rasa, saya rasalah tuan puan. Tuan puan dah khatam kitab ni, jangan terus simpan. Ha, nanti simpan, letak dalam almari. Tak tengok kitab ni dah, dah tengok. Kitab saya sendiri pun, Tengoklah tuan-tuan, kitab ni kita baca betul-betul dah koyak-koyak dah tepi ni. Ah, ha, kan? Buku ni dah lusuh dah. Ah, ha, subhanallah, penuh dengan kenangan tuan-tuan buku ni. Saya rasa di kalangan tuan-tuan pun ada juga bukunya kitab hidayahnya dah tak cantik dah. Dah tak cantik dah sebab apa? 278 kali dah dibuka, diselak ini itu dan sebagainya. Masya-Allah, masya-Allah. Dah khatam ni tuan-puan, saya rasa macam saya sendiri pun kena ulang balik baca seorang-seorang. Walaupun kita tak baca dah, tapi kena ulang balik baca seorang-seorang supaya kita sentiasa ingat. Aa, mungkin sehari bacalah lima muka surat supaya kita sentiasa ingat. Kalau tak, nanti lupa tuan-puan. Nanti lupa, kan? Baca, cuba muhasabah balik, perbaiki amalan balik, apa yang perlu aku perbetulkan. Apa yang dalam kitab ni aku tak buat lagi. Ah uh, ni apa yang selama ini perbuatan aku yang tak sama dengan apa yang disebutkan dalam kitab ni. Kan? Kita ni bukan jenis orang yang faham Quran. Kita memang baca Quran tapi kita tak faham. Kalau orang ni dia baca Quran dan dia faham Quran, dia tak payah dah baca baca kitab dan buku lain, tak apa. Tapi macam kita ni tuan, kita baca Quran tapi kita tak faham, tak faham pun apa makna dekat dalam tu. Ah uh, kan? Maka kita penting sangat kitab Bidatul hidayah ni. Yang selalu membimbing kita, mengingatkan kita. Oh macam ni, adab bangun tidur aku buat kita, Adab masuk tandas aku buat kita, Adab dengan ibu bapa aku buat kita, Adab dengan guru, guru aku dah buat kita. Ini membimbing takwa yang zahir pada diri kita. Itu permulaannya kita yang Ghazali Sempurnakan dulu takwa yang zahir. Dan kesudahannya ialah mencapai takwa yang yang batin. Bila zahir ni dah settle kita kata, maka hati engkau, hati engkau ni perlu juga untuk diperhatikan. Ha, ni. Hati engkau ni buat dah ibadah Masya Allah Dah dapat bangun sebelum subuh Baca Quran sentiasa Istiqamah, zikir, salawat, istighfar dan sebagainya Hati kena jaga Takwa yang batin Kan per Segala amal ibadah tadi Dah buat dah Masya Allah kita nak menahan hawa nafsu, nak melawan hawa nafsu, dapat buat ibadah ni pun dah syat dah tuan-tuan perjuangannya. Bila dah dapat buat, kita kena berjuang lagi menjaga hati kita. Jangan sampai ada riaknya, jangan sampai ada ujubnya, jangan sampai ada takbur sombongnya, jangan sampai ada hasad dengkinya. Allahu Akbar. Tuan-tuan, perjalanan kita panjang ternyata. Zahir dah buat, batin kena jaga. Inilah yang sebenar-benarnya kita kata yang dibahas dalam kitab Betul Hidayah ni. Betul tak? Sebab daripada kita kata beliau bahas tentang adab-adab seharian kita daripada bangun tidur sampai nak tidur lagi. Imam Ghazali sebut pula tentang perbahasan penyakit-penyakit hati yang perlu kita tinggalkan. Allahu Akbar. Panjang perbahasan kita, panjang perjalanan kita. Tuan -tuan, kita dari penghujung dah sekarang ni. Ya, kita muhasabah je petang ni. Dahkah aku amalkan apa yang disebutkan dalam kitab ini. Ha, subhanallah. Karena syurga itu tidak akan dapat dicapai kecuali dengan takwa. Ha, seorang tak akan dapat masuk dalam syurga melainkan takwa yang zahir dan takwa yang batin ada pada dirinya. Takwa zahir saja tak cukup. Dan takwa yang batin saja tak cukup. Dia mesti ada zahir dan dan batin. Ha? amalan syariat ni mesti dibuat solatnya, puasanya dan sebagainya. Kemudian bila dah buat semua tu, hati dijaga jangan sampai buat tadi kerana ria, ujub, takbur dan sum'ah. ah ha, ni Dua-dua ni kena jaga. Ada je tuan-puan orang yang ahli ibadah, banyak ibadahnya masuk dalam neraka. Sebelum ni kita dah bahas. Kan? Ada je orang yang banyak bersedekah tapi dihumbankan dalam api neraka. Ada je orang yang dia mati syahid karena berperang di jalan Allah tetapi dia dihumbankan ke dalam api neraka. Ada orang yang pandai baca Quran, bijak baca Quran, sedap bacaan Qurannya, tapi dihumbankan dalam api neraka. Kenapa? Karena dia berjuang, berperang dengan Allah nak pujian. Dia baca Quran nak dipuji, dia bersedekah nak dipuji. Kata Allah semua itu engkau dah dapat di dunia. Engkau. Orang ramai manusia dah dah pun puji engkau. Di akhirat tak dapat apa. Di akhirat tak dapat syurga. Di akhirat tak dapat pahala. Di akhirat dihumbankan dalam neraka. Na'udzubillah min zalik. Kenapa tu tuan puan? Lah, dah banyak sedekah kot ustaz. Ya. Yeah. Dah banyak berjuang di jalan Allah kot ustaz. Ya. Yeah. Dah pandai baca Quran kot ustaz. Ya. Yeah. Dah pandai mengajar Quran kot dia ni ustaz. Ya. Yeah. Tapi kenapa dihumbankan dengan api neraka? karena tak ikhlas dalam hatinya. Takwa zahir mungkin dia ada, tapi takwa yang batin dia tak ada. Ta tetap, juga tak dapat masuk dalam syurga. Allahu Akbar. Ini tuan apa? Aa, Imam Ghazali kata. Jadi dua-dua ni mesti ada. Zahir dan dan batin. Dan tidak ada petunjuk kecuali bagi orang yang menyediakan dirinya untuk ber, bertakwa. Orang yang kita kata bila belajar kitab Bidah Hidayah ni, memang dalam hati ni azam, Ya Allah, saya nak amal. Ya Allah, tolong saya. Ya Allah, bantu saya. Orang yang tu je yang dapat amal. Orang yang memang tak nak, yang kita kata tak ambil berat dan sebagainya, memang dia tak dapat amal dalam hidup dia. Dia tak dapat amal dalam hidup dia. Tapi orang yang betul-betul mengambil berat dan bersedia untuk bertakwa, itulah orang yang dapat bertakwa. Maksudnya apa? belajar kita bila hidayah ni kan Belajari pada awal sampai akhir ilmu dah ada azam pula bersedia aku nak amal dalam hidup aku dia ulang kaji balik dengan ustaz dah selesai belajar dia ni ustaz 2780 episod ustaz makci baca balik supaya ada mungkin perkara yang makci terlupa makci tak ingat ataupun makci tak amal lagi selama ni makci nak amalkanlah hidup makci orang ni yang akan dapat betul-betul berada di atas jalan hidayah jadi ilmu bukan hanya sekedar didengar sekali. Tapi ilmu tu kena diulang kaji, ulang kaji. Sampai dia membentuk jiwa kita tu. Diamalkan dalam kehidupan. Mudah-mudahan saya bukan pandai cakap saja. Mudah-mudahan saya dapat mengamalkan juga dalam kehidupan. Tuan. Sebab saya rasa bila kita dah khatam kita bila hidayah ni, kita tak perlu pun sebetulnya belajar kita kitab lain lagi. Lagi-lagi lah kita kitab yang besar-besar. Kita kitab yang perbahasannya mendalam tak perlu tu. Buat. Kitab ni kita dah belajar, kita dah khatam. Kita hanya perlu apa? Ulang kaji balik, semak balik. Kita baca sehari mungkin satu muka surat. Tak ada masalah. Baca sehari satu muka surat tak ada masalah tu buat. Baca, semak balik. Apa yang aku dah amal daripada muka surat ni? Saya akan buat macam tu insya-Allah. Selain daripada kita baca Quran setiap hari, kita biasa jadi nak baca tiap hari. Ulang balik, muhasabah. Muhasabah tiap hari. Mungkin baca satu tajuk. Satu muka surat. Kalau ada masa lebih, baca lagi lebih. Lepas baca tu, kita fikir balik. Apa yang aku dah amal daripada nasihat Imam Ghazali? Ada bangun tidur. Aku dah amal ke belum? Kalau belum, jom sama-sama Ini gunanya kita belajar, tuan buat, Bukan semata-mata nak mengisi masa lapang. Nak dengarlah Ustaz berceramah sikit. Bukan. Kita belajar sebab kita nak berubah. Kita belajar, kita nak amal. Kita belajar, kita nak dapat bekalan. Kita tak selama-lamanya hidup kat atas dunia ni. Kita akan ada masa pergi meninggalkan dunia. Sampai satu masa kita pergi, kita nak betul-betul. Dan kita rasa puas hati bila kita pergi meninggalkan dunia ini dengan persediaan yang dah ada. Maka kita betul hidayah ni tuan Adalah satu ilmu yang di dalamnya ada nasihat-nasihat yang dapat kita amalkan dalam kehidupan kita mudah-mudahan saya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan semua dalam 278 episod yang sekarang ni kita berada mudah-mudahan kita dapat muhasabah balik segala apa yang kita pelajari kita ingat-ingat balik dan kita perhatikan balik mana yang kita tak amal lagi selama ni kita cuba untuk amalkan ha, ni dan takwa itu terbahagi kepada dua bahagian yang pertama menjunjung segala perintah Allah Ta'ala, melaksanakan ketaatan. Yang kedua, menjauhi segala larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, meninggalkan maksiat. Dalam buku ni, Imam Ghazali ada suruh uh, suruh buat. Dalam buku ni, Imam Ghazali ada nasihat untuk suruh tinggal. Semua itu adalah takwa pada Allah. Apa yang suruh buat tu kita kena buat. Sebab Imam Ghazali bukan Imam Ghazali sebetulnya. Apa yang Imam Ghazali suruh itu berlandaskan kepada Quran dan hadis. Apa yang Imam Ghazali sebut, jangan buat itu pun larangannya daripada Al-Quran dan, dan hadis. Maka di dalam kitab ini hidayah ini, saya sebutkan kedua-dua bahagian ini dengan serba ringkasnya. Supaya kita tak pening kepala. Ringkas tu pun dia tak tebal mana. Tapi, mudah-mudahan kita dapat baca tiap hari satu muka. Tiap hari dua muka. Janji bila kita baca, kita ingat balik. Aku dah amal ke belum? Sebab saya rasa tuan-tuan dah faham dah. Ah, dah faham dah. Kan? Eh, kita dah belajar sampai khatam dah cuma dah amal ke belum. Saya sendiri pun akan buat insya-Allah tuan Puan untuk memperbaiki diri insya-Allah. Mudah-mudahan kita semakin hari semakin baik. Wallahu a'lam bisawab. Selesai.